Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dihormati Tuan Pengerusi Majelis, barisan hakim yang arif lagi bijaksana, penjaga masa yang setia dengan tugasnya, barisan guru, serta rakan-rakan seperjuangan yang saya kasihi sekalian. Segala puji dan syukur dipanjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kerana dengan rahmat dan kasih sayangnya kita diberi kesempatan untuk berjumpa pada hari ini. Hadirin yang saya hormati sekalian, pidato saya pada hari ini membawa tajuan cukup besar maknanya. Islam memimpin melahirkan generasi kafah Rabbani. Pagi cerah sinar mentari disambut burung berkicau riang. Generasi kafah teguh berdiri, berilmu, beriman, akhlaknya cemerlang. Saudara dan saudari, tahukah Anda apakah maksud kafah Rabbani? Kafah berasal daripada bahasa Arab yang membawa maksud menyeluruh, sempurna dan lengkap. Manakala hampa mentafsirkan kalimah Rabbani sebagai orang yang rapat dengan Tuhan dalam urusan kerohanian, maka generasi kafah Rabbani ialah generasi yang mengamalkan Islam dalam seluruh aspek kehidupan, merangkumi akidah, pribadi, masyarakat, hinggalah negara. Islam ialah cara hidup yang sempurna yang memandu manusia dengan cahaya Al-Quran dan Sunnah. Tetapi Islam tidak akan dapat memimpin jika umatnya lemah. Kita perlukan satu generasi yang kafah dan Rabbani, yaitu generasi yang memahami Islam secara menyeluruh serta menghayati ajarannya dengan seluruh jiwa. Persoalannya bagaimana kita mahu melahirkan generasi ini? Hadirin yang saya hormati sekalian, langkah yang pertama adalah kita perlu mendidik generasi ini dengan ilmu yang sahih, benar dan menyeluruh. Ilmu yang membentuk minda, menyucikan hati dan menggerakkan setiap tindakan yang akan kita lakukan. Firman Allah dalam surah Fatir ayat 28. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Innallaha azizun ghafur. Sebenarnya yang menaruh bimbang dan takut melanggar perintah Allah daripada kalangan hamba-hambanya hanyalah orang-orang yang berilmu. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa lagi Maha Pengampun. Ilmu bukan untuk menunjuk pandai, tetapi untuk membina takwa. Tanpa ilmu, kita mudah dipimpin oleh kejahilan. Tetapi dengan ilmu, kita mampu memimpin dengan iman. Jelaslah, pendidikan Rabbani bukan sekadar skop pemeriksaan, tetapi yang tentang mengenal Allah, mencintai Rasul, dan memahami tujuan hidup yang sebenar. Keseimbangan antara ilmu agama dan dunia akan melahirkan generasi yang cintakan akhirat dan juga berjaya di dunia. Sidang hadirin yang dirahmati Allah sekalian, langkah yang kedua ialah kita perlu membina akhlak dan pribadi yang taat kepada Allah. Ilmu tanpa akhlak adalah umpama pedang di tangan orang yang gila. Oleh itu, kita perlulah membentuk akhlak mulia dan pribadi yang tunduk kepada Allah. Lihatlah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lembut tetapi tegas, tenang tetapi berani, sabar tetapi pantas bertindak. Itulah contoh generasi Rabbani yang kita mahukan. Allah telah berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 21. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Demi sesungguhnya adalah bagi kamu pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu contoh ikutan yang baik. Akhlak adalah cerminan hati. Jika hati bersih, lidah akan lembut, mata akan jujur, dan tangan akan amanah. Inilah generasi yang kita mahu lahirkan, bukan hanya bijak tetapi juga beradab. Para hadirin yang
wahyu. Kita tidak akan sesat, kita akan tetap teguh walaupun zaman terus berubah. Kita akan menjadi pemimpin, bukan sekadar pengikut yang hadir. Maka, sidang hadirin yang saya muliakan sekalian, itulah 3 langkah untuk melahirkan generasi kafarah bani. Jika kita benar-benar ingin melihat umat Islam kembali gemilang, maka kitalah yang perlu memulakannya. Generasi Rabbani bukanlah generasi yang pasif, tetapi mereka perlu aktif membawa perubahan. Islam memimpin melahirkan generasi kafarah bani, bukan sekadar slogan. Ia adalah seruan, ia adalah satu perjuangan. Mari kita bangkit menjadi generasi itu, menjadi cahaya kepada umat dan dunia. Takbir, Allahu Akbar. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian juga sudah persembahan yang penuh semangat disampaikan